Pendidikan Sains Sosial dan Alam Sekitar, Unit 8, Bencana Alam. Yang berikut ialah langkah-langkah keselamatan semasa berlaku banjir dan tanah runtuh yang perlu kita patuhi. Terdapat dua bahagian yang berwarna di dalam gambar, iaitu bahagian awas berwarna merah dan juga bahagian amalkan berwarna biru. Sekarang kita lihat kepada bahagian yang berwarna merah, iaitu bahagian awas. Apakah langkah-langkah keselamatan yang perlu kita lakukan? Yang pertama, jangan bermain air banjir. Yang kedua, jangan melalui kawasan yang ditimpa bencana. Dan yang ketiga, jangan menyentuh suis atau kabel elektrik. Untuk bahagian yang berwarna biru pula, langkah-langkah keselamatan yang perlu kita amalkan adalah, yang pertama, dengar arahan ibu bapa. Kedua, hubungi pihak berkuasa. Dan yang ketiga, pindah segera ke tempat yang selamat. Okey, itu adalah 6 langkah-langkah keselamatan yang perlu kita lakukan jika berlaku banjir dan juga tanah runtuh. Sekarang, saya akan memperkenalkan pula kepada cara mengatasi banjir dan tanah runtuh. Kita boleh mengatasi masalah banjir dan tanah runtuh melalui cara-cara seperti yang berikut. Pertama, membersihkan persekitaran sungai supaya aliran air tidak terganggu. Dan yang kedua, menanam semula pokok di lereng bukit. Sekarang, kita lihat pula tugasan untuk minggu ini. Buku aktiviti muka surat 49. Soalan nombor 1. Pilih langkah-langkah keselamatan semasa berlaku banjir dan tanah runtuh. Bulatkan huruf yang mewakili jawapan yang betul. Soalan nombor 2. Susun huruf yang dibulatkan di atas untuk membentuk perkataan. Seterusnya, aktiviti muka surat 50. Lengkapkan cara mengatasi kejadian banjir dan tanah runtuh. Itu sahaja aktiviti kita pada minggu ini. Selamat menjawab soalan. Bye-bye.